2.6 bilion tu senang je. The bank negara Jawat. Boleh buktikan. Ahli-ahli yang berhormat, sekarang saya akan menerangkan masalah kepada majlis bagi diputuskan. Kalau ada masalah ialah bahawa orang undang-undang ini dibacakan kali yang kedua itu sekarang. Yang Perdana Menteri tak datang. Ahli-ahli yang berhormat yang bersetuju, kata bersetuju. Yang tidak, kata tidak. Tidak. Lebih suara. Belah bagi. Ya. Fokuslah cadang belah bagi. Belah bagi, ya. 15 orang. Lebih 15 orang. Pekan jangan sebut. Ahli yang berhormat, duduk ya. Oleh kerana lebih 15 orang bangun meminta diarahkan dalam bagian. Maka mengikut peraturan 46.4, saya memerintah satu belah bagian diadakan sekarang. Sudiasa, sila bunyikan lonceng selama 2 minit. Yang berhormat. Siapa sokong rasuah? Sudahlah, cukuplah. Rasuah. Pencuri. Bagan. Kalau undi pukul 8 tadi dah balik dah semua. Eh, jangan cakap pencuri. Nampaklah, pencuri. Satu dia.
Silalah yang berhormat. Sila duduk. Masih. Keputusan belah bahagian sebentar tadi adalah seperti berikut. Yang tidak mengundi 11, yang berhormat. Masih yang tidak bersetuju untuk rang undang-undang ini dibacakan kali yang kedua, 70 kali yang berhormat. Yang bersetuju untuk rang undang-undang ini dibacakan kali yang kedua, 117. Maka atas sebab itu rang undang-undang ini dibacakan kali yang kedua sekarang. Rang undang-undang bernama suatu akta bagi menggunakan sejumlah wang daripada kumpulan wang disatukan untuk perkhidmatan bagi tahun 2017 dan bagi memperuntukkan jumlah wang itu untuk perkhidmatan bagi tahun itu. Masih, ahli yang berhormat, sekarang saya kemukakan masalah bahawa usul di atas nama yang berhormat Menteri Kewangan di dalam aturan urusan mesyuarat ini didaharkan kepada jawatan kuasa sebuah buah majlis. Ahli yang berhormat yang bersetuju, katakan bersetuju. Ahli-ahli yang berhormat yang tidak setuju, katakan tidak. Lebih suara yang bersetuju. Lebih suara yang bersetuju, masih. Ahli-ahli yang berhormat, mesyuarat diwan hari ini ditangguhkan sehingga jam 10 pagi hari Selasa 8 November 2016. Terima kasih. Yang menipu dan menyokong menipu yang malu.